Bola sepak Piala Malaysia. Perak menggunakan kesempatan bermain di laman sendiri menewaskan JDT 0-3 di Stadium Perak malam tadi. Keputusan itu membolehkan anak buah Carl Hayes Wegang kekal di tangga kedua kumpulan C dengan kutipan 6 mata. Jaringan pertama Perak terhasil pada minit ke-15 menerusi pemain import dari Albania, Zvahir Sukash selepas menerima hantaran daripada Kenny Parraj. Minit ke-42, skuad The Boss Gorus menambah satu lagi jaringan apabila Muhammad Fazrul Hazli memanfaatkan lantunan bola daripada percubaan awal Zvahir Sukash menewaskan penjaga gol JDT Farizal Malias. Dalam kegairahan pelawat mencari jaringan, pemain mereka S. Chanturu dilayangkan kad merah selepas mengkasari pemain Perak Thiago Junior Aguido. Kekurangan pemain JDT itu dimanfaatkan sekali lagi oleh Muhammad Fazrul Hazli apabila menjaringkan gol ketiga Perak pada minit ke-66. Tamat perlawanan Perak 3, JDT 0.